Presiden telah menghantar surat tiga nama. Salah satunya kalau tak silap saya ialah ADUN daripada PAS. Dewan Ulama mencadangkan supaya kita terima apa juga keputusan yang akan dibuat oleh Sultan Selangor. Kalau dibagi kepada PKR, PAS kena terima. Dan kalau Tuan tu bagi kepada PAS, maka kita pun terima. Buat apa kita nak cari musuh yang lain?